Shalom dan selamat sejahtera. Hari ini saya menghabiskan siri My Spiritual Journey berlandaskan Galatia 5:22 hingga 23 yang saya membaca sekarang. Tetapi buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Tidak ada hukum yang menentang hal-hal itu. Yang pertama yang saya renungi ialah ciri kelemah lembutan. Versi lain mengatakan kerendahan hati. Bahasa Inggerisnya meekness atau gentleness. Dan terus saya mengingati Matius 21 ayat 4 hingga 5 ya. Hal itu terjadi supaya genaplah firman yang disampaikan oleh nabi-nabi. Katakanlah kepada putri Sion, lihat rajamu datang kepadamu. Ia lemah lembut dan menggendarai seekor keledai beban yang mudah. Dan ini dia raja ya, Yesus Kristus, yang digelar Raja segala raja, Tuhan segala dosa Tuhan. Dia masuk ke Yerusalem masa itu bukan atas kuda putih yang dikhaskan untuk orang yang penting atau ternama, tetapi atas seekor keledai. Bukan dengan tentera yang tentera yang mengiringinya ya. Dua rima yang dapat saya mengenai kelemah lembutan ialah nombor satu, kelemah lembutan tidak bererti kelemahan. Yesaya 53 ayat 7 mengatakan dia dianiayai, tetapi dia membiarkan diri ditindas dan tidak membuka mulutnya seperti anak domba yang dibawa ke pembantaian, seperti induk domba yang keluh di depan orang-orang yang menggunting bulunya. Ia tidak membuka mulutnya. Ini nubuat Yesaya mengenai Yesus yang tunduk di bawah penghakiman manusia. Dari segi lahiriah nampaknya keadaan posisi yang lemah sekali, tetapi sebaliknya kelemah lembutan itu berpadu dengan kekuatan dan keberanian yang luar biasa. Saya ingati ya, siapa yang boleh melalui kengerian, siksaan, penghinaan, kematian atas kayu salib kalau tidak mempunyai kekuatan dan keberanian supernatural. Dan inilah kelemah lembutan yang dengan sengaja tunduk, tidak mempertahankan diri walaupun betul, sebaliknya membiarkan diri dikenakan yang tidak patut, yang tidak adil dan tidak betul, semata-mata untuk memajukan rancangan Allah yang lebih besar. Apakah respon saya apabila orang mentertawakan saya atau mencabar iman saya dalam Yesus? Petrus memberi jawapannya dalam 1 Petrus 2:15. Tetapi kuduskanlah Kristus di dalam hatimu sebagai Tuhan, dan siap sedialah pada segala waktu untuk memberi pertanggungan jawab kepada tiap-tiap orang yang meminta pertanggungjawab dari kamu tentang pengharapan yang ada padamu, tetapi haruslah dengan lemah lembut dan hormat. Dan yang nombor dua, kelemah lembutan membawa berkat tertinggi. Ditulis dalam Matius 5:5, berbahagialah orang yang lemah lembut, kerana mereka akan memiliki bumi. Matius 5:5 sebahagian dari ucapan bahagia atas bukit. Tercatat yang serupa dalam Mazmur 37 ayat 11 ya. Tetapi orang-orang yang rendah hati akan mewarisi negeri dan bergembira kerana kesejahteraan yang berlimpah-limpah. Ada versi lain yang mengatakan yang lemah lembut hatinya. Dalam sifat semula jadi, manusia sanggup berperang untuk memiliki sesuatu. Tengoklah bagaimana orang ramai ya berebut-rebut barangan ya kalau ada sales besar-besaran kan. Manusia menganiayai, menipu, melawan, menekan, membunuh pun ada untuk memenangi hak, kedudukan, wilayah. Bertentangan sekali perspektif syurgawi. Mereka yang lemah lembut akan memiliki bumi. Saya diingati bahawa saya tidak perlu compete, bersaing-saing mengikut cara kekerasan duniawi, kerana Allah Bapa
memang telah mempersediakan bahagian yang bagus sekali untuk saya kalau saya mengikut cara syurgawi, kelemah lembutan. Ciri buah roh yang terakhir ialah penguasaan diri. Bahasa Inggeris mengatakan self-control. Sebenarnya akar perkataan penguasaan diri dalam bahasa asalnya ialah kekuatan, strength, iaitu bermaksud kekuatan untuk menguasai keinginan dan nafsu diri sendiri. Saya dapati bahawa memahami penguasaan diri itu jauh lebih senang daripada melakukannya. Teringat masa saya masih muda, belum percaya Yesus lagi memang saya sedar kelemahan pribadinya saya suka makan. Apa makanan? Tak kisah pun. Ketika itu pertama kali saya diajak ke makanan buffet di hotel. Orang cakap mata yang gatal Saya tengok begitu banyaknya hidangan yang tersaji. Maka makanlah. Terus makan. Walaupun sebenarnya dah tahu, sudah kenyang pun. Dan akhir ceritanya badannya memberontak. Kena pergi tandas. Semua dimuntahkan keluar. Dari masa itulah saya jaga-jaga kawalkan nafsu loba saya. Namun sampai sekarang saya perlu mengakui masih struggle dalam kawasan ini Jadi sukar sungguh saya berpuasa Tapi puji Tuhan bila saya lemah, Allah yang kuat Dan dulu kalau saya berpuasa selalu sakit kepala. Tapi kali ini berpuasa baru habis 40 hari bulan lepas. Saya boleh bersaksi tiada sakit kepala sekalipun. Galakan Paulus dalam 1 Korintus 9:25. Tiap-tiap orang yang turut mengambil bahagian dalam pertandingan menguasai dirinya dalam segala hal. Mereka berbuat demikian untuk suatu mahkota yang fana, tetapi kita untuk memperolehi suatu mahkota yang abadi. Wow. Bayangkan mahkota syurgawi menunggu kita yang menang dalam pertanding menentang bukan manusia tetapi daging dan nafsu kemanusiaan dalam diri sendiri. Dan dalam melakukan firman saya teringat Tuhan Yesus sendiri tauladan kelemah lembutan. Maka saya mendemonstrasikan kelemah lembutan dalam cara saya meresponi keadaan-keadaan yang mencabar dengan tidak membalas kekerasan dengan kekerasan. Dan saya sedar perlunya penguasaan diri dalam urusan segala sesuatu dalam hidup saya. Maka dengan sengaja saya mengawal cara dan waktu saya meluangkan dalam kegiatan-kegiatan seharian supaya tidak ketagihan kepada tabiat-tabiat yang membelenggukan tindakan, masa dan perhatian saya. Dan mari kita doakan firman-Nya. Allah Bapa di syurga, firman-Mu menuntun kita ke dalam kehidupan yang dikuasai roh supaya kita menghasilkan buah roh. Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan dan penguasaan diri. Sesuai dengan firman-Mu. Kerana kita yang percaya adalah milik Yesus Kristus, maka diisytiharkan daging dengan segala hawa nafsu dan keinginan kita telah disalibkan dan tiada berkuasa atas peribadi kita lagi. Engkau yang telah memerdekakan kita dalam roh. Maka semua kok perhambaan telah dipatahkan dalam nama Yesus. Dan sekarang kita yang hidup dalam dan oleh Roh Kudus mengucap syukur dan memberi segala pujian kembali kepada Engkau. Dalam nama Tuhan Yesus, semua yang percaya mengatakan amin. Tuhan memberkati. This is the truth. This is the truth that my life is yours. That my life it's yours. Yes, it's yours alone. My heart it's yours.